Assalamualaikum. Saya hari ini nak share bagaimana nak buat formatting zero draft template RPH. Biasa kalau kita buat RPH, kita akan buat satu-satu kan. Cover satu, rancangan pengajaran minggu 1 satu file, hari Isnin satu file, Selasa satu file, Rabu satu file, Khamis satu file. Bila kita buat macam tu, susah untuk kita upload dalam BRM nanti. Saya akan tunjukkan cara yang mudah bagaimana nak manage RPH kita dalam satu file. Dan dia tak bergerak-gerak. Kalau hari Isnin, dia tak akan macam masuk ke hari Selasa. Hari Selasa tak masuk hari Rabu. Biasa kalau kita sambung-sambung dokumen ni, dia jadi masalah macam tu kan. Jadi hari ni saya tunjukkan bagaimana saya format, saya buat formatting zero draft template RPH. Okay, jom kita buat. Ni draft saya. Okay, saya buat yang lain eh. Okay. Alright. Bila kita buka Word, dia macam ni kan. Word, Microsoft Word kita macam ni kan. So, perkara pertama yang perlu kita buat ialah kita aktifkan function navigation pane. Function navigation pane dia berada dekat sini, view. Dekat apa kata menu lah kan, view. Bila kita tekan view, kita akan nampak sini navigation pane. Okey, navigation pane ni kita klik. Bila kita klik, dia akan berada di sini. Dia akan berada di sebelah kiri kita. Okey, so bila navigation pane ni, dia macam pemetaan lah. Pemetaan kepada dokumen kita. Kalau kita buat minit mesyuarat ke, apa-apa laporan ke, sebaiknya kita guna function navigation pane ni. Dia sangat memudahkan untuk kita search tajuk-tajuk ataupun heading dokumen kita. Kita buatlah sampai 100 muka surat pun, kita boleh scroll down dekat sini je. Kita boleh scroll down dekat sini je. Kita tak payah dah nak scroll dekat sini cari kan. Kita tengok tajuk dekat sini je. Okay. Tadi kita dah aktifkan navigation pane dekat kita punya view ni. So, kita pergi dekat home. Bila dah ada kat sini ni, kita pergi dekat home. Dekat sini. Kalau kita tengok dekat sini kan. Heading 1, heading 2. Sebenarnya ada banyak. Heading 3, heading 4. Tengok pada word masing-masing lah. Hari ni saya nak ajar. Saya nak tunjukkan bagaimana kita nak guna heading ni. Heading ni ialah tajuk. Tajuk. Contoh tajuk ni, kita tengok kat sini. Saya punya ni, dia ada kat sini kan. Dia ada cover. Okay, dia ada cover. Kalau contoh kita buka dalam bentuk saiz normal kan, macam ni kan. Kita takkanlah nak scroll macam ni kan. Apa kata? Kenyah kan. Jadi, so kita tekan sini. Okay, ini cover. Ini rancangan pengajaran mingguan. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Macam tu je. Senang untuk kita kita terus ke halaman yang kita nak. Contoh kita naik Selasa je, kita edit dekat hari Selasa. Contoh kita nak pergi hari Khamis terus, kita terus pergi hari Khamis. Okay, saya tunjukkan bagaimana nak buat macam ni ya. Right. Bila kita type je. Untuk cover tak payah type. Kita type rancangan, sorry. Nampak kan? Besarkan sikit. Punya layout saya ni tak normal. Okey, dah normal. Baik, rancangan pengajaran mingguan. Okey, kemudian Isnin. Kemudian Selasa. Kemudian Rabu. Khamis. Alright. Apa yang perlu kita buat? Okay, pastikan kita punya ni berada di home. Okay. Kita highlight semua. Okay, nampak dekat sini? Kita tekan heading 1. Heading 1. Jangan tekan heading 2. Heading 2 ni dia subtopik. Kalau kita buat minit mesyuarat, kita akan guna heading 1, heading 2.
Okay, untuk buat RPH ni tak ada heading tu lah. Tak ada sub-sub topik kan. Dia just ni je. Okay. Ha, dah jadi Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Okay, dia tak pecah lagi kan. Dia tak pecah lagi muka surat yang kita nak. Okay, tak apa. Kita edit dulu tulisan ni. Kita edit dulu tulisan ni. Kita tak boleh edit dekat sini tau. Kita edit dekat sini. Kita pergi dekat sini kan. Nampak reaktif. Kita tekan dua kali. Atau, oh sorry, tak jadi. Kita tekan, kalau mouse tu kita tekan belah kanan. Mouse tu kita tekan belah kanan, dia akan keluar dia punya menu drop down ni. Kita ambil modify. Sebab apa kita ambil modify? Kita nak tukar tulisan ni yang warna biru. Tulisan ni kita tak suka, kita nak tulisan lain. Okay, okay. Kita boleh tukar kat sini. Kita nak tulisan apa? Kita nak yang standard je. Okay, Times New Roman. Berapa size? 16 ke 14 terpulang lah. Nak bold tajuk kan? Nak bold. Okay, nak sengit ke? Nak underline ke? Terpulang. Warna nak apa? Kalau saya warna hitam lah. Okay, kita tukar. Okay, dah bertukar kan? So, jadi macam mana kita nak asingkan muka surat Isnin, Selasa, Rabu, Khamis dan Jumaat ni? Okay, caranya ialah kita tekan yang ni, ni, cursor ni, pastikan kat sini. Okay, kita insert. Mestilah kita nak masukkan cover page kan. Kita letak dulu. Kita ambil cover page dulu. Pilih lah nak yang mana-mana pun, tak kisah sebab nanti kita akan edit balik. Kita akan edit balik cover page ni. Okay, katakanlah kita ambil yang ni. Okay. Kita tekan yang ni, cover page kita. Maksudnya, minggu 1, minggu 2, minggu 3. Nanti ya. Nanti kita edit. Kita nak ni, kita nak tengok, kita nak pecahkan setiap halaman ni. Rancangan pengajaran mingguan. Kan, pastikan cursor kita dekat sini. Okay. Ni dah muka surat 2. Okay, rancangan pengajaran mingguan memang muka surat 2 kan. Okay, kita pergi hari Isnin. Hari Isnin ni, kita tekan page break. Dia gerak kan? Kalau kita tengok kan? Rancangan pengajaran mingguan. Pasal hari Isnin. Okay, hari Selasa kita nak next page. Okay, page break. Rabu. Page break. Khamis. Page break. Jumaat. Pun sama. Okay, saya nak ingatkan. Untuk setiap hari ni kita tak boleh tekan enter. Biasa kita kan enter. Masuk muka surat baru dah tak boleh. Tu yang bergerak-gerak lari-lari kita punya setting penulisan for RPH kita. Okay. Kita nak pergi Khamis. Okay. Nak pergi Jumaat. Okay. Nak pergi RPM. Rancangan pengajaran mingguan. Nak pergi cover depan. Okay. Rabu. Dia kan dia bawa kita terus pada page yang kita nak kan. Okay, so, jadi, okay, Isnin ni kita nak letak, apa kata, tarikh kan? Kita nak letak tarikh, kita dah tahu kan fungsi developer ni kan? Kita dah tahu fungsi developer ni untuk kita buat menu drop down. Sama ada kita nak buat tarikh, nak buat hari ataupun tukar mata pelajaran kan yang biasa kita buat sebelum ni lah. Jadi, kat Isnin ni kita nak letak, tak payah tarikh kan? Kita nak letak terus menu drop down, tekan je button developer ni. Kita ambil ni, apa ni, date picker content control. Kita tekan yang ni, dapatlah apa kata, menu drop down untuk tarikh. Kita pun tekan lah macam biasalah. 18 hari bulan, contoh. Kalau kita nak gariskan, kita edit lah. Nak suruh nampak ada kelainan sikit ke, apa-apalah. Ataupun nak tukar color ke. Terpulang. Tak nak tukar. Suka hati lah edit macam biasa. Cuma yang specialnya dia ada. Kita tak payah tulis secara manual. Nah, buat hari Selasa dia punya ni. Dia automatic ada. 19. Sorry. Dia tak nak naik. Developer. Okay, kita kena tekan apa ni? Date picker content control. Okay, Selasa. Selasa 19. Kita nak bagi selang ha. Space sikit. Okay.
kalau kita nak adjust ini sebenarnya kita adjust sendirilah. Kita delete. Okay. Macam ni. Insert. Eh sorry. Developer. Okay. 19. Dia dah berpindah ni. Eh sorry. Bagi kita space, kita titik bertindih dua macam tu. Kita masukkan. Tarik. Okay, jadi yang atas ni dia macam tak ada space kan. Ha, kita edit lah. Okay. Ha, nampak cantik kan kat sini. Rabu pun sama. Sebelah rabu ni kita space dua kali. Okay. Masukkan. Jets. Okay. Hari Khamis. Okay. Space. Masukkan. Developer. Date picker ni. Hari Khamis. Nampak cantik. Kemas. Payah nak ni. Okay. Jumaat. Okay. Dah siap kita punya tarikhnya. So. Seterusnya saya nak ajar bagaimana kita nak edit cover page. Bagaimana nak edit cover page ni terpulang pada kreativiti masing-masing lah. Contoh macam saya buat. Okay. Ni kita boleh buang ni. Buang je. Kita delete. Semua ni kita delete. Okay. Kita tak nak ni. Delete. Semua kita delete. Tak nak delete pun. Kita mesti ada kita punya ni kan. Okay, dah kosong kan. Kita cipta sikit. Okay, dah kosong kan kita punya cover page depan kan. Jadi macam saya saya ambil saya punya yang sebelum ni. Okay, ha, saya nak guna latar background yang ni. Okay. Saya copy. Masuk sini, saya paste. Kalau perasan, walaupun kita punya ni gambar rajah kita besar kan, macam tak cukup page. Kalau kalau kita buat typing biasa ataupun buat kerja biasa, dia akan lari-lari kan rancangan pengajaran mingguan. Tapi yang ni tak lari kan. Ha, sebab kita dah set muka surat ni, nombor 2 muka surat ni, nombor 3. Okay. Ha, ni cover page. Kemudian, yang suka hatilah kita nak dek, apa kata, ikut kreativiti masing-masing lah macam mana kita nak buat kan. Nak minta logo ke. Lepas tu. Nama. Nama sekolah. Bagi dia center. Dan saya ni Jawi kan. Okey, tak apa. Tak payah. Saya nak tunjukkan macam mana nak tambah wording kan. Nak tambah wording ni. Kalau kita tengok dekat sini. Ada format kan? Ha. Insert. Okay. Cikgu ambil insert. Okay. Cikgu ambil insert. Word art. Ni word art. Tekan word art. Ha. Pilihlah pattern mana tulisan yang kita nak. Okay. Contoh kita nak yang biasalah. Ha. Yang ni lah contoh. Tetaplah. Satu. Kita adjust lah kat mana kita nak letak ni. Minggu satu. Ish. Suka hatilah. Home. Kita besarkan sikit. Ha, bagi nampak besar. Letak tengah-tengah. Okay. Alright.
Kemudian kita nak masukkan tarikh kan. Minggu 1 tu daripada tarikh berapa ke berapa kan. Sama juga. Ambil lagi sekali insert. Word art. Katakan kita nak guna warna hitam lah. Okay, dia keluar sini kan. Yang ni. Kita highlight ni. Kita pergi kat menu developer ni. Okay, kita masukkan date speaker control, content control. Pilihlah hari Isnin, katakanlah kita mula sekolah minggu 1 20 hari bulan. Okey, 20 hari hari bulan kan? So yang ni control copy. Copy. Kadang-kadang ada. Macam mana ni nak tolak dia ni? Okay, saya control share balik. Okay, ni kan? Kita rasa dia sebenarnya ni dia macam sebenarnya ni ikut apa kecekapan masing-masing lah. Kalau dia tak nak macam tu, dia suka lari-lari. Ambil balik workout ni yang tadi. Letak sini. Yang ni. Pergi ke developer. Masukkan tarikh 20 bulan. Sampai berapa? Sampai hari Jumaat 22. Tengok tak center. Tak center ni pandai-pandai lah kita edit. Okay. Tengah ni apa tak ada kan? Sekali lagi kita insert word art. Itulah sehingga dapat adjustment. Besar nak kecil terpulang pada kita rasa macam besar gedabak. Kita kecilkanlah sikit. Kita kalau kita ambil 26. Ini pun samalah 20, 26. Ini pun sama 26. Okay, nampak kan? Adjust lah. Bagi center sama. Kita tak boleh type terus dekat sini tanpa menggunakan WordArt sebab sekarang ni kita menaip atas image. Kita menaip atas image, jadi kita kena gunakan WordArt. WordArt ni pun image juga sebenarnya. Jadi image nak kita nak tulis atau nak draw nak tulis word perkataan atas image, kita kena guna WordArt. Tulisan nak tukar terpulang eh. Dia mula-mula je kita rasa susah. Bila template ni dah siap, dah ada, nanti kita copy-copy je. Okay dah. Bila kita rasa kita dah puas hati, okay dah. Kita buat rancangan pengajaran mingguan. Okay. Rancangan pengajaran mingguan ni, kalau kita dah ada soft copy yang sebelum ni, kita copy je. Macam saya dah ada. Tak ada. Okay. Tak apa. Saya dah ada dalam saya punya Google Drive BRM. Saya copy sahaja. Okay. Ni contoh. Ni contoh. Saya copy. Copy je. Tada! Yang dekat sini pun sebenarnya kita boleh masukkan menu drop down, tapi saya tak buat.
juga boleh lah buat menu drop down eh. Alright. Macam contoh yang ni kan, kalau kita tak nak ke tepi, kita ke tengah pun boleh. Oh, ke tengah. Bila kita ke tengah, kan? Nak tukar tulisan ke apa, boleh je. Okay, dah. Okay, kita pergi hari Isnin. Kita pergi hari Isnin. Ha, yang ni, kita semua dah dapat jadual. Kita boleh susun template kita tu ikut kelas. Contoh, saya... Yang ni saya tak buat navigation pane sebab tu saya scroll. Ha, ni contoh hari Isnin kan. Saya copy saja. Control copy. Control V. Ha, sepatutnya untuk zero, untuk template tapak RPH contoh ni, kita sebenarnya tak perlu pun isi semua ni sebab kita nak buat RPH setiap hari kan. Kita nak buat RPH setiap hari, just kita kosongkan je benda ni semua ni. Yang ni ni semua ni yang template ni yang kita dah ada dah sebelum ni. Kita copy sahaja. Ni contoh yang saya punya lah. Alright. Katakan hari Isnin kita ada dua kelas. Kita ada dua kelas. Copy. Paste lah kat bawah. Kita muat. Kita muat, kita adjust lah. Sebenarnya untuk buat template ni, untuk buat tapak ikut jadual ni, dia minggu pertama je struggle. Nanti bila dah minggu seterusnya, kita tak payah dah nak kacau apa-apa dah. Kita just fill kotak-kotak kosong ni je. Dia tak muat. Saya layout ni saya tukar. Layout saya tukar narrow. Ha, bagi tepi dia kecil je. Saya delete space. Saya tukar margin ni kepada narrow. Kenapa narrow? Sebab saya kadang kita punya RPH ni panjang kan? Lah normal lah. Nak cukup dia eh. Kat sinilah kita mengeditnya. Saya buanglah pemulihan ni, saya buang. Sebab dengan TP ni saya buang. Simak ruang. Sampai refleksi saja.
Yang bulat. Saya nak split table ni, split. Kan tak muat kan? Benda ni tak penting. Masa buang je. Okay, dah siap hari Isnin. Tak rasa pula. Tak rasa pun sama. Kita just copy je table tadi. Kosong tu. Okay, kita masuk. Kata kalau hari Selasa ni ada 3 kelas. Okay, kita copy tu lah. Wah, kita nak space. Kelas. Okay, macam tu. Hari Rabu ni automatik ia berada di muka surat yang lain. Dia takkan bersambung kat bawah ni. Sebab kita dah apa kata pisahkan muka surat tu tadi. Samalah hari Rabu pun kita copy table. Okay. Kelas. Kita adjust lah. Kan dilarikan. Sebab kita hari Khamis. Hari Khamis katakan kita ada 4 kelas. Kita copy. Ini kan dilari kat sini kan. Dia sebab kita ada ruang lagi ni kita tariklah. Kita tekan delete. Alright. Jumaat katakan ada 12 je. Push normal. Our page. Happy.
PM, Selasa, Jumaat, Khamis, Selasa. Okay, cover. Kan senang kan? Dan kita save lah file. Save as. Contoh, kalau macam ni saya masukkan terus dalam saya punya folder drive dekat BRM. Kan ada menu ni kan? Menu satu kan? Saya buatlah satu kan? Januari. Save. Dah siap.